Mel. Hello. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Okay, kat mula tu kan kita ada buat tanya Elfra Loy kan? Yes. So, apa kata El scroll down timeline and pilih siapa-siapa yang bertuah okay. untuk jawab Elfra soalan ni. Elfra randomly tanya. Okay, soalan pertama dia perbezaan sebelum dan selepas. Apa yang berbeza adalah cara lifestyle lah. Maksudnya kalau dulu kita banyak ruang masa dengan kawan, lepas tu dengan sekolah, dengan L kesukan. Tapi sekarang ni L kena bahagikan masa L hanyalah limited pada pelajaran dan juga work. Macam masalah pasal boyfriend pula, enggak ada lagi. Of course lah saya rasa sangat gembira dan sangat teruja lah mula-mula sebab baru saya tahu sebenarnya ramai pelakon-pelakon Malaysia ni nak berlakon dengan Mak Wong. Tapi saya terpilih. Semua cakap, Mira kau bawa. Tapi mungkin terus ke saya, kalau tanya perasaan saya, confirm saya rasa gembira sebab pengalaman dia di sana, dia dapat kongsikan dengan saya di sini. Dan pengalaman kita di Malaysia, kita dapat kongsikan di sana. So it's a good thing. Oh, tunggu juga eh. Okay, selepas saya makan ubat tu, tapi saya cuma try sebulan je sebab saya tak larat lah nak makan. Saya tak suka makan ubat. Jadi saya tinggi-tinggi ni. Mula-mula memang tak percaya, tapi bila saya, sebab saya rendah sikit daripada mak saya, jadi bila tadi dia cakap, eh mak, selama tinggi ni kan, dia duduk belakang, kat belakang cermin lah, tak nampak mak. Saya rasa gembira lah. Itu mama kata, kena cuba lagi, kena makan lagi. Tapi apa kan daya, saya tak suka makan ubat. Jadi yuk, cukup lah, cuma-cuma macam ni kan. Apa yang membuatkan Afira kelihatan? Sebenarnya, kena saya dah cukup dah. Dia takkan ubah setiap hari, jadi itu je lah yang ada setiap hari. Mungkin itulah jawapan dia. Kalau filem Melayu, cerita yang saya akan ingat daripada dulu saya tengok sampai sekarang adalah filem yang dilakonkan oleh Remy Ishak dan juga Maya Karim, which is Chun. I like that movie so much.